Johor Darul Ta'zim yang sekali lagi menerima kunjungan pasukan yang terdiri daripada gabungan pemain-pemain universiti di Malaysia, Malaysian University. Pencahan kaki kanannya cuba untuk membuka arah antaran daripada Match Deris, tandukan. Oh, semula untuk menamunyi Achan terlebih dahulu dengan kaki kanannya dengan satu lencongan. Dua percubaan dan dua kali terkena palang. Bagaimana mudahnya beliau untuk menewaskan dua pemain sebelum menjumpai ruang yang sesuai dalam lencongan kegemarannya ini dengan kaki kirinya ini. Lencongan baik. Keluarkan. Raiman. Munyis, satu lampungan yang baik. Bahaya dan akhirnya lencongan yang berjaya untuk menewaskan Ashraf Fadil. Setelah tiga kali percubaannya yang dinafikan oleh palang. Dan anda tidak akan pernah tahu apa yang anda mampu sehingga anda mengambil langkah pertama dan melakukannya. Dan itu yang dilakukan oleh Wan Munyis. Satu lencongan yang mengelirukan. Kekuatan yang tepat. Ada hadangan yang dilakukan oleh Nashan Elias. Dan itu adalah sepakan penalti. Dan Abati mudah untuk menewaskan Ashraf Fadil buat kali kedua. Selepas berempas pulas Ashraf untuk menafikan percubaan-percubaan berbahaya sebelum ini. Namun sepakan penalti yang disudahkan oleh pemain yang cukup berpengalaman, Herberti Fernandes. Biarkan kepada Murillo. Step over dan percubaan bahaya berjaya diselamatkan kali ini. Wow, jika bukan kerana ketangkasan Ashraf, saya kira lebih banyak lagi jaringan berjaya dihasilkan. Namun ini juga adalah satu yang cukup menarik dan luar biasa yang dihasilkan oleh Murillo. Kini siapakah penjuru. Lampungan untuk Gerald Rezan. Berjaya disentuh itu oleh Berti untuk jaringan ketiga buat Johor Darul Ta'zim. Satu setup yang datangnya daripada latihan dan dijelmakan ke dalam perlawanan sebenar. Bagaimana mereka berjaya untuk melarikan daripada longkokan pemain-pemain Malaysian University. Empire, satu lagi peluang dan Feroz Barudin mudah untuk turut mencipta namanya selaku penjaring. Walaupun ada usaha terakhir daripada pemain pertahanan Malaysian University untuk tampanan. Namun segala-galanya tampak mudah untuk Johor Darul Ta'zim malam ini. Bermula daripada hantaran berkualiti Arif Aiman. Tandukan yang terkena Romel Morales sebelum datang semula. Satu lagi lambungan. Eperti dan sentuhan tepat yang pantas daripada Ashraf menyelamatkan keadaan buat sekian kalinya bagi Malaysian University daripada terus dipolosi. Pas Geraldes ada ruang untuknya. Acan bijak dan percubaan untuk jaringan kelima. Bermula daripada pergerakan bijak. Sebelum Francisco Geraldes terus menerus mencipta jaringan peribadinya. Daryl. Charlie Pugson.
Tang kepada Murillo. Pusingan baik kepada Romel Morales. Bijak penyudahan yang dilakukannya. Setelah ia berpunca daripada satu pusingan yang cukup baik dalam menewaskan kawalan ketat yang diberikan kepadanya. 6-0 Romel Morales. Penyudahan cukup sempurna daripada Romel Morales. Darasham untuk Arif Aiman menukar kelajuannya di sebelah kanan. Arif untuk Paxson. Sentuhan pertama dari Paxson, namun segala-galanya ditukar kepada sesuatu yang tepat, iaitu jaringan. Kombinasi permainan di antara dua pemain ini setelah kembali bergandingan, dan satu lagi tambahan jaringan untuk Johor Darul Ta'zim. Sukar itu untuk melepasi bahagian tengah. Hong Wan, lampungan daripada Najmi, sentuhan pertama yang baik dan jaringan daripada Romel Morales. Punca daripada ketenangan daripada Paxson untuk melakukan tolakan kepada Romel. Dua gol daripada Romel Morales pada malam ini. Satu lagi bantuan gol. Penglibatan jaringan daripada Paxson. Tiupan whistle panjang daripada Faizuddin Ismail bagi menutup cerita Malaysian University di saingan Piala FA. Satu pengalaman yang cukup berharga buat mereka dalam dua perlawanan ini. Johor Darul Ta'zim 8, Malaysian University 0.